Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Rahmaida binti Muhammad dan rakan tugas saya Nurul Ali Nabihah binti Muhammad Basrin. Kami ingin membentangkan konflik jiran tetangga. Apa itu konflik jiran tetangga? Konflik jiran tetangga berlaku apabila wujud salah faham, gangguan atau perbezaan pendapat antara penghuni yang tinggal berdekatan. Konflik ini boleh mengganggu keharmonian komuniti jika tidak diurus dengan baik. Punca-punca konflik jiran tetangga Yang pertama, komunikasi yang lemah Komunikasi yang berkurang berkesan seperti tidak bertegur sapa, mesej yang tidak jelas atau tidak menyampaikan ketidak puasan hati dengan cara berhemah, boleh menyebabkan isu kecil menjadi besar apabila jiran tidak berbincang secara terus mereka lebih mudah membuat andaian negatif yang akhirnya mencetuskan konflik. Yang kedua ialah tiada toleransi. Jika tidak mahu bertolak ansur, contohnya tidak mahu memahami keperluan atau keadaan jiran, boleh menimbulkan ketegangan. Situasi seperti ini membenarkan sedikit bising pada waktu tertentu atau berkongsi ruang parking memerlukan toleransi. Jika tiada sikap timbang rasa, hubungan kejiranan mudah tergugat. Yang ketiga, perbezaan budaya. Jiran mungkin datang daripada latar belakang budaya, agama atau gaya hidup yang berbeza. Perbezaan ini kadang-kadang menimbulkan salah faham terutamanya jika mereka tidak memahami adat atau norma masing-masing. Jika tidak diurus dengan baik, perbezaan budaya boleh menimbulkan perselisihan kecil yang akhirnya menjadi konflik yang lebih besar. Yang keempat, salah faham. Konflik sering timbul hanya kerana maklumat yang tidak tepat atau disampaikan melalui pihak ketiga. Salah tafsir terhadap tingkah laku jiran. Contohnya, menyangka jiran tidak peduli atau sengaja mengganggu boleh menimbulkan rasa marah. Jika tidak disemak atau tidak berbincang, salah faham ini boleh terus memburuk. Yang terakhir, emosi marah. Marah yang tidak dikawal menjadi tindak balas lebih agresif dan kurang rasional. Apabila seseorang bertindak mengikut emosi, uh, mereka mungkin meninggikan suara, memaki atau bertindak kasar. Semua ini boleh mencetuskan konflik yang lebih serius dan merosakkan hubungan kejiranan. Pesan konflik jiran tetangga terhagi kepada dua Iaitu kesan individu dan kesan komuniti uh, Kesan uh, individu menyebabkan uh, Individu itu stres dan tekanan emosi Hilang fokus kerja, rasa tidak selamat Hubungan renggang dan konflik berpanjangan Manakala uh, kesan komuniti pula uh, Wujudnya per, permusuhan, tiada perpaduan Jiran tidak saling percaya, gangguan sosial Dan komuniti tidak harmoni eh untuk mengatasi masalah konflik jiran tetangga iaitu berkomunikasi secara berhemah. Sirap perlu berbincang uh, secara terbuka apabila ada masalah dengan berkata cara yang sopan yang dapat mengelakkan salah faham. Uh, yang keluar adalah sikap toleransi. Toleransi merupakan kunci keharmonian iaitu jiran perlu memahami bahawa setiap orang mempunyai keperluan dan gaya hidup yang berbeza. Langkah seterusnya adalah menghormati perbezaan budaya dan cara hidup iaitu mereka perlu saling memahami adat kepercayaan dan juga amalan kira yang boleh mengurangkan salah faham iaitu mereka perlu menghormati sensitiviti budaya seperti waktu ibadah adat majlis dan juga pantai larang yang dapat membantu untuk mewujudkan suasana yang harmoni. Langkah yang terakhir adalah mengadakan program kejiranan iaitu seperti kotoroyong, jamuan blok atau mesyuarat komuniti yang dapat mengeratkan hubungan uh, antara mereka. Apabila jiran uh, saling mengenali dengan cara yang baik, rasa hormat dan kepercayaan mereka akan semakin meningkat dan juga sekaligus akan mengurangkan konteks Potensi konflik antara sesama Jadi, mereka. Tapi, uh, konflik jiran tetangga adalah dengan mewujudkan persekitaran dan harmoni. Itu hubungan baik antara jiran yang akan menjadikan uh, kawasan perumahan hidup lebih tenteram dan juga selesa. Uh, semua pihak dapat uh, hidup tanpa tekanan, gangguan atau pertelingkahan. Yang kedua adalah dapat mengurangkan tekanan ataupun emosi dan mental. Konflik berpanjangan boleh menyebabkan rasa Uh, stres, keresahan atau ketegangan emosi. Apabila konflik ini dapat ditangani dengan baik, kesejahteraan mental semua penduduk akan terjamin. Kepentingan yang ketiga adalah meningkatkan keselamatan komuniti itu. Jiran yang saling mengenali dan mempercayai akan lebih peka terhadap keadaan sekeliling. Mereka lebih mudah untuk menolong ketika kecemasan, memantau aktiviti yang mencurigakan dan juga menjaga keselamatan kawasan. Yang terakhir adalah memperkuat semangat kejiranan itu. Sikap saling uh, yang terakhir yang terakhir adalah memperkuatkan uh, semangat kejiranan itu. Sikap saling membantu seperti meminjamkan uh, keperluan, menguruskan kecemasan atau menjaga rumah ketika jiran tiada, iaitu mereka lebih mudah untuk mewujudkan apabila hubungan yang baik ini semakin dipupuk. Ini dapat meningkatkan rasa kekitaan dalam komuniti antara jiran tetangga. Kesimpulannya, konflik jiran tetangga tidak dapat dielakkan kerana setiap individu mempunyai pandangan dan gaya hidup yang berbeza. Namun, konflik yang boleh diurus dengan baik melalui komunikasi yang sopan, sikap toleransi serta saling menghormati antara satu sama lain. Uh, pengurusan konflik yang berkesan akan membantu untuk mewujudkan komuniti yang harmoni, selamat dan sejahtera untuk semua. Sekian, terima kasih.